Assalamualaikum. Hari ni Kak Ina tunjuk cara nak catur tangan baju dengan bahu. Okey. Nak apa sebab kadang kita jahit kita catur dia kan kadang orang tangan ni kan ada lebih besar sikit kan dari bahu dia kan. Jadi Kak Ina cara ini tolok tangan ni kan ada lebih sikit tolok-tolok sikit ah. Okey, ni hasil dia sebelah kanan Kak Ina dah jahit. Nanti Kak Ina akan tunjuk sebelah kiri. Okey, ni hasil dia. Ni bahagian tiap. Bahagian bawah. Gosok sebab sebelum kita nak jahit baju atau nak catung kan memang lebih baik kita gosok dulu, gosok kemah-kemah dulu baru kita catung. Kak Yuni jahit memang Kak Yuni akan gosok dulu baru Kak Yuni catung. Lepas siap semua balik Kak Yuni akan gosok balik. Okay, ini kita nak catung dengan madir. Okay. Bahagian luar bertemu bahagian luar kita ambil bahagian bahu ni, bahagian tangan ni, bahagian tangan hok atas hok ni, bahagian atas kita catung jumpa dengan bahu. Oh ni, kita letak sini. Ni, kita ambil pink. Kita pink. Ni nampak tak, bukan garis yang gosok tu. Lain tangan kita atas tu. Kita temu dengan hak ni, bahagian bahu ni. Okay. Kita tengok lah, bukan garis yang kita gosok tu. Boleh menjadi, boleh jadi untuk jadi kita guard dia. Kita sama, kita sama. Ini cara ini kan, ini baik cara ini. Cara ini, lepas tu, selesai. Okay, kita temu dia. Kita temu ni dengan hok ni. Ni kita boleh lipat dia. Boleh lipat dia. Lipat. Kita boleh jahit. Masih setengah heci. Okay, jom kita jahit. Okay, sebelum tu Kak nak tunjuk. Ni bahagian badan baju, ni bahagian tangan baju. Okey, kita boleh nampak eh. Bahagian ni macam ada besar sikit, bahagian tangan ni macam ada lebih sikit daripada bahagian badan. Okey. Ni cara Kak Yuni deh. Okey. Jom kita jahit. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kita boleh lipat tak ni? Kita tengok dia, kita betul dia ni. Hok mana, hok macam nampak macam besar sikit eh. Macam tangan macam besar sikit eh. Kita tengok letak dia. Macam ni kena jahit selu-selu tau bahagian ni. Kat ini jahit selu-selu je. Okay. Macam ni. Kak Yuni guna jarum. Kak Yuni akan tolok sikit-sikit. Nak bagi sama ke. Kak Yuni akan tolok sikit-sikit. Ini selu-selu tau. Kita macam nampak ke hot tangan tadi macam ada kedut-kedut tak apa. Sebab dia memang akan lari juga. Dia memang suka banyakkan lah. Kalau Kak Ina jahit baju mesti dia mesti ada sikit lah. Dia mesti ada macam besar sikit bahagian tangan. Kita kena pandang main jahit-jahit sikit lah. Macam ni kan nampak. Macam ni kan nampak. Ni nampak macam ada bahagian gelembung-gelembung dia. Okey, bahagian gelembung ni lah kita akan tolak-tolak dia macam gitu. Kita ambil dia jarum. Kita jahit dia. Sama tau. Tengok balik.
kena tolak-tolak sikit. Kita kena main-main dia sikit. Sambil kita kita kena jamuh-jamuh dia sebab kita takut adik bawah tu berlipat, jadi kita kena ni lah, kena macam gitu.